Holla, it's your boy StierZerk back at it, and today we are going to talk about the Carlinkit Dongle. Okay, before aku proceed more onto the product yang aku tunjuk tadi, korang pernah tak dengar terms of Apple CarPlay ataupun Android Auto? Bagi mereka yang tak tahu, Apple CarPlay ataupun Android Auto adalah sistem yang membolehkan radio ataupun head unit kereta korang untuk display and menjadi controller for your respective handphone. So basically, sistem-sistem ni Android Auto ataupun Apple CarPlay ni adalah sistem yang integrate untuk membantu kita in improving our driving experiences. Untuk pengetahuan korang juga, tak semua kereta yang support CarPlay ni, kebanyakannya yang support CarPlay ni adalah kereta-kereta baru yang ada LCD head unit. Tapi itu pun kena bergantung jugalah kepada manufacturer, sama ada dia ada state ataupun tidak kereta korang tu support CarPlay. Macam kes aku, kereta aku adalah kereta lama, which is Hyundai Sonata tahun 2011, di mana kereta aku tu dia gunakan radio yang biasa tu je, yang pakai button apa semua tu lah. And baru-baru ni radio kereta aku rosak, so aku pergi service center cakap aku nak tukar baru. And service center cakap dengan aku nak tukar radio ni agak mahal lah, dalam 1000 lebih jugalah. So dia advise aku untuk pakai je head unit aftermarket. So aku pun tukarlah kepada Android head unit ni. So bila dah tukar tu aku bolehlah connect Bluetooth dengan handphone, dengan lagu macam biasa apa semua. Tapi aku pun macam terfikir, boleh tak aku nak guna CarPlay dekat Android head unit aku? And that's where this third party device comes in. Carlinkit Dongle ni adalah third party device di mana nanti ada sistem apps yang kau nak kena download lah dekat dalam Android head unit tu. And from that apps, dia akan detect and membolehkan user kereta untuk menggunakan CarPlay. So, aku akan unbox benda ni and aku akan tunjuk korang macam mana benda ni function. Inilah dia third party device yang aku akan guna dekat Android head unit aku untuk detect CarPlay. So, nama device ni adalah Carlinkit. Alright, so dia ada dua version, satu yang wired dengan wireless. Version yang aku ada ni adalah version wireless. So untuk pengetahuan korang, yang wireless ni cuma function untuk iPhone je. Kalau kau pakai Android, kau still kena guna kabel juga. So dia ada state dekat situ, boleh support iPhone dengan Android punya phone. Alright, so kotak dia sangat simple. Alright, produk ni daripada China. And also dia ada bagi QR code untuk kau download apps dia. Tanpa lengahkan masa lagi, jom kita buka tengok apa dalam dia. Alright, so ada dalam ni device tu dengan user manual ni lah. So nanti kat sini pun dia ada state macam mana cara-cara nak connect apa benda semua. Kau kena download apps dia apa semua. So basically dia like straightforward je lah. So jom kita test terus kat dalam kereta aku. Inilah keadaan dia bila kau dah tukar Android head unit. Basically dia macam kau pakai tab dekat dalam kereta. So very plain and simple. So kalau macam aku dah connect handphone kat Bluetooth, handphone, so inilah lagu yang aku pakai kan. So macam ni lah. So sekarang ni aku nak install apps tu. So kau boleh either download from kau punya internet browser kan. Tapi since aku tak ada internet sekarang ni, aku dah download siap-siap. Aku dah install dalam pendrive aku. So aku buka kat sini je lah. Alright, so ni dia AutoKit APK ni kau klik dia. So nanti dia minta ni, yes, klik install. Alright, dia install. Lepas tu kau ikut je lah. Dia very straightforward. Lepas tu done. Okay, AutoKit. Okay, turn on je. So allow AutoKit to device and phone. Okay, allow. Okay, allow. Alright, please insert the product. Insert the product, aku dah cucuk. So alright, open AutoKit when this USB is connected. Aku akan default je lah. Alright, so aku akan okay. Now connect the phone. Alright, so take your iPhone and connect via Bluetooth ni aku rasa. So dia akan detect dulu, cari jap. Betul tak? Alright, so AutoKit 824 ni aku punya device name lah. So akan klik connect kat situ. Use CarPlay. Holy coly. So ni via wireless So aku tak guna wired and it's already there.
Lambo. I need a burn. Oh, agak delay kat situ Alright. So kalau aku kat library aku, oh semua playlist aku ada. Alright, this cool. Alright, okay. Okay, dia quite delay sikit lah, but then again, I mean, it's quite interesting. I mean, I like the interface apa semua. Do not disturb while driving. Okay. Alright. Wallpaper apa ni? Wallpaper kereta ke? Oh yes, wallpaper kereta ni. Okay, set. Alright, so working mode, speed fluency compatible. iPhone mode, CarPlay mode, automatic, okay. Android mode, auto. Night mode, auto. Automatic start, on. System icon, exit. Driving position, right. Save log. Aku tak ada internet, so aku tak boleh nak recheck update lah. So advanced setting dia apa ada? iPhone mirror mode beta. Ni apa ni? Most car this option. Okay. Language setting English, obviously. Okay lah. Right. Volume button to switch music off lah kan, obviously. OEM icon selection. Stilah Hyundai. Apa ni? So aku nak try pula pakai kabel. Let's say bila aku dengan kabel and aku matikan kereta, aku dah auto pakai kabel and then aku start balik kereta. Yada Hyundai. Take time, right? Okay, bila aku cucuk kabel dia akan terus auto connect lah. Alright, so itulah dia sedikit sebanyak pasal CarPlay. So itulah hasilnya kalau korang guna Carlinkit ni dekat Android unit korang. Aku akan bagi masa dalam 3 hari untuk aku fully utilize benda ni. And I will get back to you guys in 3 days. And aku akan bagi full review sama ada korang patut ataupun tidak beli yang wireless Carlinkit ni. Alright, so see you soon.